Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar tuan-puan, bapak ibu sekalian pada malam ini, malam yang bahagia ini. Mudah-mudahan Allah memberikan damai di hati kita terus menerus. Orang kata kalau kita memiliki kekayaan hati, walaupun ada sedikit tapi terasa banyak. Tetapi kalau kita tidak memiliki kekayaan hati, walaupun banyak macam mana, tetapi terasa sedikit. Jadi oleh sebab itu kekayaan hati ini, maka kita bawa dalam pembincangannya. Tajuk menarik malam ini, mencari damai di hati dengan herba. Masya Allah. Baik, kedamaian ini memang benar hanya melalui pengobatan ilahiyah. Kita tahu bahawa pengobatan Nabi itu ada dua, alamiah dan ilahiyah. Hanya dengan mengingati Allah, hati akan jadi tenang, hati akan jadi damai. Bagi orang yang pasrah kehidupannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia mempertingkatkan rasa syukurnya. 3 martabat syukur. Syukur dia diciptakan Allah, syukur Allah kurniakan dia dengan pelbagai nikmat, dan syukur Allah bagi dia ar-rasyad wa huda, iaitu petunjuk dan juga bimbingan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah berikan nikmat iman dan Islam. Maka genggaman yang pertama untuk mendapat damai di hati itu ialah mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan. Maka kita lihat bagaimana orang itu, ya, bila dia bersyukur dengan apa yang diberikan oleh Allah, maka dia selalu memandang apa yang dia ada, bukan apa yang dia tidak ada. Dia memandang apa yang ada pada sisinya. Dia tidak memandang apa yang tidak ada pada sisinya. Dia bercakap dia tidak ada ini, dia tidak ada ini. Tapi tidak. Dia memandang apa yang sudah diberikan Allah kepadanya itu pun sudah besar nikmatnya. Maka kedamaian itu akan dapat diraih dengan cara ilahiyah. Tetapi perbincangan kita pada malam ini dengan cara alamiah, iaitu dengan herba, mencari damai di hati dengan herba. Boleh tak? Boleh. Tapi dengan syaratnya dia mesti juga gabungan di antara alamiah dan ilahiyah. Kerana pengobatan Nabi SAW itu adalah alamiah dan ilahiyah. Mengapa hati tidak damai? Apa yang menyebabkan hati itu gusar? Yang pertama ialah orang yang mempunyai masalah liver problem. Orang yang mempunyai masalah liver. Orang yang mempunyai masalah hati. Yang ni kalau kita pergi ke hospital, kita pergi ke klinik, kita boleh buat test untuk liver test. Tengok bagaimana paras orang yang mempunyai masalah liver ini. Bagaimana dia ada kesan atau tidak. Mudah saja. Sebagai contoh, ya. Sebagai contoh. Kenapa kita tengok anak-anak yang dilahirkan kuning? Oh, kuning, lahir anak kuning. Ya, jarang sekali orang pada hari ini anak yang dilahirkan tak kuning. Kuning, kena duduk di hospital, letak di bawah lampu biru tu. Di situlah kita kena bertanya, kenapa berlakunya anak menjadi kuning? Boleh tak anak tidak menjadi kuning? Boleh. Boleh tak anak itu tidak tersentuh pun kuning kepada dirinya lepas dia salin? Boleh. Bagaimana? Bagaimana? Jawapannya ialah bila ibu yang hamil itu mengambil herba kita yang nama antirat. Antirat. Anti racun. Apa hubungan antirat dengan kuning? Ni antirat ni. Apa hubungan antirat dengan kuning? Ya, sebab antirat ni anti racun, iaitu mengeluarkan racun yang ada di dalam liver kita. Disebut sebagai detoksifikasi. Nah, cuba buktikan. Ya, insya-Allah 37 tahun kita belajar dalam dunia pengobatan, cuba kita buktikan. Apa yang kita boleh buktikan? Mereka yang mengambil antirat ketika hamil, ya, 9 bulan itu dia ambil antirat 3 kapsul pada setiap malam. 3 atau 5 kapsul pada setiap malam. Anaknya tak keluar. Ataupun anaknya itu tidak jadi kuning. Kenapa? Pembersihan. Ajat.
pada penciptaan Allah ini. Hati adalah organ yang paling besar dalam tubuh badan kita untuk menyaring racun. Jadi, kenapa hati itu tidak damai? Kerana racun yang berlengketan di hati tersebut. Hati itu overwork. Tak larat bekerja dah untuk detoksifikasi. Pasal apa? Terlalu banyak racun yang dia makan. Sebagainya. Jadi, keracunan yang ada pada hati itulah yang membuat hati itu tak bahagia. Tidak bahagia. Apa yang menunjukkan hati itu tidak bahagia? Lihat ya. Selalu kalau orang belajar tentang acupuncture, dia ada titik 3 pemanas. Tubuh badan kita. Pernah orang itu di bawahnya dingin, di atasnya panas. Ada setengahnya panas sebelah kanan, dingin sebelah kiri. Apa yang menyebabkan begitu? Seharusnya tidak begitu. Kenapa ada orang yang panas di bahagian atas, kakinya dingin pada waktu malam? Dingin. Macam es. Begitu. Sebab apa? Sebab liver. Sebab masalah liver. Jadi kalau sudah ada perbezaan panas dan dingin ini, maka inilah yang menyebabkan hati kita tidak damai. Tidak damai. Sebab itu apa yang kita cadangkan, rendamkan saja kaki itu dalam air panas, campurkan sedikit dengan garam Himalaya. Untuk nak menstabilkan balik suhu dalam tubuh badan. Kalau tidak, suhu kita tak stabil. Suhu kita ada panas, ada dingin, ada panas. Jadi oleh sebab itu, maka di mana yang jaga dingin dan panas tubuh badan kita itu? Itulah yang selalu disebutkan liver, jaga liver. Baik, pada peringkat awal, ya, bila ada permasalahan di liver ini, maka timbul perasaan tak gembira di hati. Kenapa dia tak gembira? Ada wang tak gembira, ada keluarga tak gembira, ada harta benda tak gembira, ada perusahaan yang bagus tak gembira juga. Perusahaan mencipta untung yang banyak tak gembira juga. Sebenarnya kenapa? Sebab liver problem. Masalah dia dekat liver. Jadi kena hilangkan racun yang ada di dalam liver tersebut. Detoksifikasi. Itu asas dia. Jadi oleh sebab itulah, maka apa dia herba-herba yang boleh mengeluarkan racun ini di hati ini? Antaranya orang gunakan pegaga. Pegaga itu mendamaikan. Pegaga itu memberikan ketenangan. Pegaga itu memberikan kita juga sebagai sumber untuk orang itu tak ada keluh kesah dan sebagainya. Jadi begitu ketika orang itu ambil pegaga, yang pegaga ini untuk damai di hati. Pegaga sebagai ubat untuk kedamaian di hati. Bagaimana pula kalau pegaga yang sudah ekstrak? Berarti IQ untuk damai di hati. Untuk kedamaian di hati. Apa yang disebut sebagai damai di hati itu kalau dalam ilmu pengobatan? Dia memelihara mood. Dalam ilmu pengobatan, ilmu herba, dia kata herba ini boleh memelihara mood seseorang. Apa tu mood seseorang itu? Memelihara supaya dia good mood. Dia tak jadi obses, dia tak jadi nak marah. Apa dia ni? Apa herba ni yang kita nak bagikan untuk good mood ni? Ingat ya. Kita lihat. Ada dua hal yang tak ditolak oleh Rasulullah SAW. Ya, minyak wangi, satu benda yang ada manisan. Manisan itu membuat good mood. Sesuatu yang manis. Apa contohnya? Contohnya madu lebah. Madu lebah itu membuatkan hati kita tenang. Hati kita gembira. Apatah lagi kalau madu lebah itu diambil daripada daun, ambil daripada bunga sidir. Bunga sidir. Itu membuat hati kita damai. Hati kita damai. Masya Allah. Jadi madu sidir itu diambil. Khasiat madunya satu. Khasiat sidirnya itu untuk kedamaian hati. Untuk tenangkan hati. Tapi ada ramai orang yang tak tahu. Ada satu lagi yang menenangkan hati. Iaitu dengan mengambil propolis. Propolis. Sebab tu Ibn Sina ada menulis. Apa dia? Apa yang disebut oleh Ibn Sina? Dia kata madu itu menguatkan roh.
Madu itu menguatkan roh. Menguatkan roh ini iaitu mendamaikan hati. Sebab kalau hati itu sudah tidak damai, dia sudah tidak mau bangun lagi. Kalau dia jatuh, dia tak mau bangun lagi. Seperti orang yang buat bisnes. Ya, kegagalan bukan berartinya kita tak jatuh. Kita jatuh tapi tak mau bangun. Kenapa dia tak mau bangun? Hatinya dah mati. Hatinya dah kering. Hatinya sudah tidak ada lagi keinginan untuk hidup. Maka itulah yang menyebabkan menggunakan herba. Mencari damai di hati itu dengan menggunakan apa? Jadi apa yang Pak Haji sebutkan tadi? Iaitu menggunakan pegaga. Dah cerita dulu, ada kesnya seorang isteri yang kematian suami kena kanser hidung. Lepas tu dia tak mau makan. Tak mau bercakap, tak mau berbicara. Tapi sebab anaknya memberi sepiru madu, alhamdulillah, dia kembali ceria dan sebagainya. Sama juga dengan herba kita. Bagaimana kita nak cari herba yang mendamaikan di hati kita? Salah satunya ialah coklat. Flavonoid. Yang kaya flavonoid. Pak Jah sebutkan, hampir-hampir boleh dikatakan manusia ini diciptakan keperluannya ialah pada unsur bumi, unsur tanah. Dan manusia juga memerlukan flavonoid. Flavonoid ini ada dalam semua herba, ada flavonoid. Tapi yang paling banyak ada di mana flavonoid itu? Karena dia akan mendatangkan damai di hati. Di mana? Kunyit hitam. Kunyit hitam. Jadi kalau orang tu mengambil kapsul kunyit hitam, ataupun dia mengambil kopi kunyit hitam ini mencari damai di hati melalui herba. Dia gembira. Dia bangkit semula semangatnya. Dia yang sudah tak mau lagi hidup, sudah tengok dunia ini hitam putih, tidak ada wangi lagi, tidak ada ceria lagi, duduk di bilik gelap sebagainya. Ni tiba-tiba kembali semula. Dengan dia mengambil herba kunyit hitam yang mengandungi kekayaan. Kekayaan apa? Bukan kekayaan hati, kekayaan flavonoid. Paling banyak. Saintis mengatakan herba kunyit hitam yang terbanyak flavonoid. Subhanallah. Yang kedua dekat mana? Coklat. Sebab tu ada dark chocolate, ada black chocolate. Bila kita ambil dia rasa damai. Terasa damai di hati itu kerana apa? Kerana ada coklat. Sama juga orang yang mengambil radik kolagen. Sebab apa? Sebab apa orang yang mengambil radik kolagen terasa damai di hati? Sebab base dia adalah coklat. Itu di antaranya. Jadi subhanallah. Kalau biasa juga ada orang menghasilkan kopi yang dicampurkan dengan coklat. Namanya mocha. Mocha. Mocha juga untuk dapat damai di hati. Subhanallah. Selain daripada itu, apa lagi yang mendamaikan hati kita? Ya, apa lagi selain daripada itu yang mendamaikan hati kita ialah termasuk omega 3. Ataupun kita kata squalene. Squalene ini ya, selalunya orang sebut tentang squalene ini ambil pada hati ikan hiu. Orang-orang yang pergi di laut dalam itu mereka memancing di laut dalam dapat ikan hiu. Mereka ambil ikan hiu itu, dia ambil hati dia. Hatinya mereka jemur. Maka menitis minyak daripada hati ikan hiu itu, maka itu nama squalene. Hati untuk hati. Untuk menggembirakan hati. Untuk menenangkan hati. Itu subhanallah. Itu sudah menjadi salah satu daripada ini soft gel. Omega 3 squalene. Tapi ada orang kata, sekarang kita tak boleh tangkap ikan lah Pak Haji. Kalau banyak orang tangkap ikan, pupuslah ikan kat laut. Masya Allah. Tabarakallah. Sebab apa Pak Haji kata gitu? Sebab, ni, dengar betul-betul. Bahawa sumber itu tak pernah terhad.
Ya, kalau habis diganti Allah dengan yang lain. Selagi manusia itu hidup di atas muka bumi ini, jangan takut kemiskinan kerana kekurangan makanan. Allah sebut jangan kamu bunuh anak-anak kamu kerana takutkan kemiskinan. Kami yang bagi rezeki kepadanya dan kepada kamu. Rezeki itu Allah yang pegang, bukan kita. Memang Allah akan datangkan ujian, kekurangan makanan, ketakutan, itu ujian. Tapi bukan berartinya dia tak cukup. Jadi bagaimana kalau begitu? Orang hari ini tak cukup daging ayam, tak cukup telur ayam, tak cukup beras, tak cukup. Seperti apa juga tu? Berlaku kebinasaan di daratan, di lautan kerana tangan-tangan manusia. Tak cukup itu kerana manusia itu membunuh. Manusia tak mau menjadi khalifah untuk menghidupkan bumi. Maka akibatnya bumi sudah tak bersahabat lagi. Hasilnya sudah menjadi kurang. Sebab apa? Sebab kita tidak mahu kembali kepada cara alamiah. Cara ilahiyah. Ya, itu ada di antaranya. Masya Allah. Baik. Jadi oleh sebab itu untuk damai, mencari damai di hatinya, kita perlu juga ambil daripada hati ikan hiu. Namanya squalene. Namanya ialah minyak daripadanya. Tapi kalau orang kata ikan hiu tu kita jangan kita tangkap dia, boleh. Squalene boleh dapat daripada minyak zaitun. Squalene boleh dapat daripada minyak-minyak yang lain. Minyak-minyak yang berbentuk omega 3. Boleh dapat daripada jojoba. Boleh kita dapat omega 3. Minyak zaitun ada 3, 6, 9. Begitu juga kita boleh dapat daripada habatus sauda. Juga minyak begitu. Subhanallah. Jadi jika begitu, maka pengambilan minyak-minyak ini boleh mendatangkan damai di hati. Minyak yang ada hubungan. Salah satu minyak VCO. Virgin coconut oil. Boleh mendatangkan tenang di hati. Hati kita tak jadi fatty liver. Fatty liver itu apa dia? Lemak. Lemak di hati. Bila orang tu jadi lemak dekat bahagian hati itu, seperti kita tengok hati ayam. Kadang-kadang dia berlemak. Macam itulah hati manusia. Fatty liver. Maka lemak di hati itu membuatkan dia gelisah. Gelisah. Jadi, bagaimana dia nak mencapaikan? Lemak di hati bukan mesti orang gemuk. Ya. Orang kurus pun, lemak di hati juga. Itu ada antaranya. Jadi, masalah di hati ini ada hubungan dengan usus. Sebab, daripada keracunan di hati itu dihantar ke usus kecil. Usus kecil hantar ke usus besar. Usus besar dia hantar keluar. Sebagai tinja. Hampa-hampa dia dihantar. Tapi bagaimana kalau sembelit? Sekali lagi, dia tak damai. Sekali lagi dia stres. Sebab apa? Sebab dia tak dapat kedamaian itu kerana racun hampas yang tak boleh keluar tadi diserap kembali. Bawa masuk balik ke liver semula untuk diproses. Hantar balik ke usus kecil. Usus kecil hantar ke usus besar. Sembelit. Diserap balik oleh urat darah. Masuk semula ke liver. Kitaran enterohepatik. Enterohepatic circulation yang menyebabkan orang itu tidak damai. Orang itu tak tenang. Akibatnya apa? Sembelit. Salah satu yang menyebabkan dia tak tenang ialah sembelit. Itu ada di antaranya. Kemudian pula, diikuti pula dengan dia tak dapat nak release. Release apa? Dua ya. Pertama, release daripada racun dalam tubuh badan. Makanan, hasil-hasil metabolisme, dia nak release. Tetapi dia tak boleh release sebab dia sembelit tadi. Dia ada masalah liver. Satu. Yang kedua, iaitu racun yang dapat daripada pemikiran, hipnotoksin, pemikiran. Orang yang fikir, sampai fikir itu mengubah biokimia dalam tubuh badan kita. Fikir itu menyebabkan dia tak gembira. Fikir itu menyebabkan dia jadi. Bisikan syaitan pun mula datang. Waswasul khannas. Apa yang dibisikkan oleh syaitan itu ke arah kebinasaan. Tetapi dia tak sedar. Dia tak sedar dia mengikut naluri hatinya yang telah dikuasai oleh syaitan. Sebab tu ada dua perkara yang kita kena ingat.
Waktu kita tergesa-gesa dan waktu kita sedang marah. Karena pada ketika itu syaitan itu mengatakan kita ni seperti duduk seperti bola di tangan anak-anak kecil. Boleh campak ke sana ke sini. Jadi itu daripada hipno. Itu daripada perasaan. Jadi sebab apa timbul ini? Sebab tak boleh rilis. Kalau perasaan itu tak boleh tidur. Kalau yang fizik itu kerana sembelit. Jadi oleh sebab itu proses self-healing ini, ketenangan untuk kedamaian yang dia sedang cari tak boleh dapat. Dan yang ketiga yang sangat penting, apa yang nak sebut ialah medan elektromagnetik. Medan elektromagnetik ini seolah-olah tidak ada pada kita hari ini. Sehingga kan kita tak mahu untuk berbincang tentang medan elektromagnetik. Kesan daripada handphone, HP, kesan daripada komputer, kesan daripada apa juga bentuk gadget yang kita gunakan. Kesemuanya telah mengubah kita punya saraf di bahagian kepala ini. Dia telah mengubah jirim yang disebut sebagai jirim kelabu yang ada di lapisan otak ini. Namanya jirim kelabu. Maka kekurangan jirim kelabu ini diikuti dengan kekurangan hormon, mempengaruhi emosi, mempengaruhi tata laku, cara berfikir. Fikirnya cenderung kepada negatif saja dalam kehidupan. Bagaimana nak mencipta damai? Damai tak boleh cipta. Dia sentiasa berfikir semua orang senyum kepada dia. Kenapa orang semua tak senyum kepada aku? Kenapa kita tak fikir, kalau orang semua tak boleh senyum kepada aku, tapi aku akan senyum untuk semua orang. Dia fikir kenapa orang tak berbuat baik pada dirinya? Kenapa dia tak fikir, aku akan berbuat baik untuk semua orang? Jadi cara berfikir. Cara berfikiran ini kerana kerosakan jirim kelabu kerana medan elektromagnetik yang mengganggu di dalam persekitaran, environment kita. Tuan pegang HP. Tuan boleh bercakap dengan orang ada di mana pun. Orang di Indonesia, orang di Malaysia. Tetapi lainnya di mana? Kabelnya di mana? Kabel optiknya di mana? Dalam dasar laut? Di mana? Nah, itu namanya pancaran. Itu namanya medan. Medan itu sedang mempengaruhi di seluruh dunia kita ini. Medan-medan yang wujud itu. Yang kita boleh melanggari dia, kita boleh kena dia, tidak pun dia akan. Jika kita langgar pokok, kita rasa. Ketika kita langgar medan, kita tak rasa. Ketika kita duduk di bawah kabel yang besar, kita tak rasa. Tapi ketika kita langgar dengan benda-benda yang kita lihat, itu kita rasa. Tapi yang tak rasa ni bahaya. Sebab dia ada. Apa buktinya? HP tersambung. HP tersambung, berarti ada gelombang, ada medan. Kalau dulu namanya medan bunyi, ada radio saja. Kemudian ada TV, ada HP. Dan HP ini hampir semua rumah ada. Maka bila malam, HP duduk dengan tempat tidur. Dekat dengan kepala kita, dekat dengan tempat tidur kita. Kesemuanya mengganggu. Mengganggu kita. Dalam tidur kita itu mengganggu. Gelombang-gelombang itu dipancar ke koklea. Koklea ni hantar pergi ke otak. Otak lama-lama rosak. Lama-lama rosak. Dan akhirnya bila rosak itu, apa disebut sebagai jirim kelabu ini, akhirnya menimbulkan manusia yang tidak ada damai di hati. Bila manusia tidak ada damai di hati, berarti dia sudah keluar DNA dia. Telah berubah. Kalau pokok itu kalau berubah, kita panggil GMO. Ya, genetic modification. Tetapi kalau manusia yang terubah DNA dia tu, dia jadi alien. Dia jadi makhluk asing. Dia menjadi monster. Dia tidak jadi lagi manusia. Sebab tu dia boleh bunuh orang. Dia boleh bunuh orang tanpa ada perasaan.
Dia jadi satu makhluk yang sudah tidak normal lagi. Ini berarti sebab apa? Sebab tidak ada damai. Tidak ada damai di hati. Kalau orang itu ada damai di hati, ditimbul kasih sayang, ditimbul rasa cinta, dia rasa timbul penghormatan. Kalau isteri hormat kepada suami, suami juga hormat kepada isteri, anak-anak menghormati ibu bapa, orang muda menghormati orang tua, murid menghormati guru. Tapi sekarang sudah hapus. Kadang-kadang kita belajar dengan satu guru, kita keji guru tersebut. Kita belajar dengan dia, lepas tu kita mengumpat dia dekat belakang. Itu sebab apa tu? Itu kerosakan. Sebab DNA-nya sudah berubah. Bagaimana nak mencipta damai? Subhanallah. Jadi semakin banyak kita melihat HP, semakin banyak kita melihat HP, kita tengok dia punya internet, semakin kita tak akan jumpa damai di hati. Jadi sebab itu apa yang kita mesti buat untuk kembalikan damai di hati ini? Kembalilah dia kepada mukjizat. Mukjizat apa? Mukjizat suara. Apa itu mukjizat suara? Salah satu ya mukjizat suara, dia adalah Al-Quran. Al-Quran. Kalau ingat ya, dia punya begini. Kalau orang itu dipenuhi dengan badannya dengan benda-benda yang haram, dia akan suka makan yang haram. Yang haram itu akan terasa sedap, lazat pada dirinya. Tapi kalau dia tak terbiasa makan yang haram, dia ambil yang halal, dia makan yang haram tu dia muntah keluar. Dia muntah keluar. Jadi kita tengok kecenderungan otak kita ni kecenderungan ke mana? Kecenderungan dia mencari kedamaian dengan agama Allah, dengan zikir, dengan dia mendekatkan diri pada Allah, dia bersama dengan perniagaan-perniagaan yang halal, dia bersama memperjuangkan ekonomi yang halal, atau dia apa yang boleh mendatangkan wang saja. Tidak dikira halal haramnya. Itu antaranya. Jadi oleh sebab itulah maka bagaimana kita nak mencari damai di hati? Carilah herba-herba yang boleh memberikan kepada kita kedamaian untuk dapat tidur yang berkualiti. Apa contohnya? Contohnya kita ada Deep Sea Spray. Kita ada Anxiety Spray. Kita ada Super Brain Spray. Kita ada produk-produk apa lagi? E-Spray, Ear Spray. Itu semua adalah mencari damai di hati. Supaya jangan gelisah. InsyaAllah, rumusan dia, Pak Haji sebutkan, apa dia? Yang boleh memberikan kita rasa tenang, boleh tidur, dan kita, orang kata apa? Kita boleh tidur dengan selesa dan sebagainya. Masya Allah. Baik. Sekarang Pak Haji nak jawab soalan. Soalan yang ditanyakan dalam grup. Alhamdulillah banyak sekali soalannya. Pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Izin bertanya, anak usia 14 tahun, infeksi saluran pencernaan, herba apa yang tepat untuk dikonsumsi? Infeksi maksud jangkitan saluran pencernaan, infection saluran pencernaan. Kita bagi herba yang boleh anti-infection. Apa dia? Itu kita guna AJHT yang berwarna merah. AJHT yang berwarna merah itu adalah untuk anti-infection. Ya, itu di antaranya. Okey, yang kedua sini, alhamdulillah, anak usia 10 tahun, kepala terasa berdenging. Akan lebih jelas dengingannya jika kedua telinga ditutup dengan jari. Gejala apakah jika kepala berdenging? Herba apa yang tepat agar tubuh kembali seimbang? Telinga berdenging ini masalah ginjal ataupun masalah batu empedu. Tapi kalau anak ini usia baru 10 tahun, Pak Haji tak fikir tentang batu empedu. Tapi mungkin daripada kegendangnya dan sebagainya. Gunakan saja e-spray. Ya, e-spray itu di-spray dekat mana? Ya? Di cuping telinga ni. Kedua belah. Setiap malam sebelum tidur. InsyaAllah. Okay, soalan yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Afan Pak Haji nak bertanya. Apa hal gigitan kucing lebih bahaya daripada racun gigitan anjing? Mohon pencerahan Pak Haji. Ya. Gigitan anjing atau gigitan kucing semua bergantung kepada bakteria yang ada
sewaktu digigit tersebut. Apa yang Pak Haji lihat, orang yang kena gigit dengan kucing ni yang tak mau sembuh, dibuat injection, dibagi macam-macam, tak mau sembuh juga. Ya, sebab apa? Ada bakteria yang berkembang di situ. Jadi oleh sebab itulah maka kita menggunakan, salah satunya ialah minyak penawar rimba. Minum dan kita sapu di situ. Itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh saja menggunakan daripada apa? Menggunakan antirat. Antirat boleh kita gunakan. Masya Allah ya, untuk gigitan kucing, anjing dan yang begitu. Jadi bergantung kepada jenis bakteria yang ada di situ. Masya Allah. Okey, soalan yang keempat. Assalamualaikum Tuan Haji. Untuk keluhan trima, sudah 10 tahun lamanya, denyut jantungnya kencang, badan kurus, apa baik konsumsi spirulina, batu sodak dan gamak jeli. Jadi dia begini, trima. Sebab apa ni? Kencang ni. Kita pun macam juga. Kalau kita hulur tangan, dia jadi gitu. Itu dia goncang tu, goncang di sini, di jantung kita tu. Orang yang kena apa dia, yang goncang selalu macam tu, itu hypothyroid. Hypothyroid. Kalau hypothyroid, kita bagikan VCO. Ya, kita bagikan virgin coconut oil dengan shark catalyst. Cumanya kalau di sini sudah 10 tahun ya, dia mempunyai terima dia punya macam tu, maksudnya dia ada masalah neuro lah. Neuro ni kita guna apa? Seperti orang kena Parkinson ya, anxiety dan sebagainya. Masya Allah. Okey. Salam Pak Haji, nak tanya kalau ada batu karang, herba apa yang sesuai? Yang sesuai batu karang. Cara pecahkan batu karang. Ada 2 herba yang biasa kita guna. Yang pertama ni, pecahkan batu karang. Pengagar. Satu lagi dia ambil bersama dengan malats. Kalau dulu, kapsul malats. Atau kalau dia bentuk spray, namanya ialah betung spray. Daripada akar buluh, pecah dengan izin Allah. Okey, soalan yang kena mau tanya Tuan Haji, ada perempuan umur 43 sudah komplikasi DM, hipertensi, stroke, kolesterol tinggi, terus asam urat. Orang bilang susah nak ada harapan hidup lagi. Siapa bilang susah nak hidup lagi? Mati ni kan Allah saja yang tahu. Ya, apakah herba bisa untuk mengubati orang sakit seperti itu? Dia juga diponis gagal ginjal stage 5. Ya, satu saja. Keempat jenis penyakit tu, gagal ginjal, DM yang kronis, hipertensi, kemudian dia ada masalah di bahagian jantung, sampai orang kata dia ni macam tak ada harapan. Pak Haji tak percaya. Kalau berani mau coba Akali Super. Satu jenis aja. Keempat ni akan back to normal dengan izin Allah. Tetapi Akali Super ya, Akali Super. Kita ada 2 Akali, satu Akali biasa, satu Akali Super. Ambil yang Super tu. Super tu yang paling penting sekali. Masya Allah. Jangan kita duk kata ni tak ada harapan. Jangan. Nanti kalau dia datang mai sini, dia datang sini, mai ambil dekat sini, berubat dekat sini, bawa ahli keluarga berubat, dia balik tu sihat insyaAllah. Salam Pak Haji, rongga resdung dia kena jangkitan kuman masa kena influenza A baru-baru ini, berdarah dan nanah. Doktor laser kat dalam tu nak bagi herba apa? Berdarah dan nanah. Ingat, nanah ni Pak Haji kata, kalau ada ruam tidak ada nanah, virus. Seperti demam campak. Kalau ada ruam tapi nanah dan pecah, bakteria antirat. Setiap malam ambil. Okey, baik. Assalamualaikum Tuan Haji, izin bertanya, kalau gigi geraham lubang, gusinya bengkak dan suka pusing terus, hidung sebelah kiri suka cenut, ada lendir yang tidak keluar, dan hasilnya sinusitis yang harus dioperasi. Amalan apa-apa tak payah operasi. Sinusitis ini ya, dia adalah alahan alergik pemakanan. Dia keluarkan histamin. Lama-lama di tempat kita ini dia ada apa tahu? Dia jadi mukus dan airnya nanah. Boleh disedut keluar nanah tu. Macam mana nak hilang? Syak ke tidak?
Kapsul syak katilah. Hilanglah. Cenut-cenut tu pun semua hilang. Okey, Assalamualaikum Pak Haji. Ada sakit Parkinson. Apa solusinya? Herba apa yang perlu dimakan? Tadi Pak Haji sebut dah. Parkinson, penyakit neuro. Ni. Sudah, bagi dia makan tu. Kalau dia kata, ini tak mau lah ni radik, aku nak bagi cerdik untuk budak-budak, ini bukan untuk saya. Bagi tahu kata Pak Haji suruh ambil ini. Ya, dengar. Yang buat dia, yang adun itu, di publik kita tahulah. Dia untuk apa? Ya, jadi jangan tengok pada nama. Jangan tengok pada nama dia. Okey, baik. Assalamualaikum. Saya punya anak saudara yang sudah lumpuh daripada pinggang ke bawah. Terbaring dan boleh duduk. Dah 2 tahun begitu. Boleh makan, minum. Kerja pakai beg. Pakai pampers. Tahun lepas pergi hospital. Doktor kata, kanser. Nak buang telurnya. Tak mahu. Duduk di rumah. Sampai sekarang, bermacam spray boleh digunakan. Itu sebab bertahan sampai sekarang. Apa solusi terbaik? Untuk kanser. Kanser ni satu je. Kanser tidak akan membunuhmu. Tapi yang membunuhmu ialah hipoksia. Kekurangan oksigen. Kekurangan oksigen itu menyebabkan kanser itu merebak. Jadi kita nak rawat kekurangan oksigen, hipoksia ataupun nak merawat kanser. Kekurangan oksigen lah. Kerana dia yang menjadi akar permasalahan penyakit. Dia menjadi titik mulanya penyakit. Bagaimana cara kita nak hilangkan? Ya, bagaimana cara kita nak hilangkan ini? Maka kita boleh hilang dia dengan menggunakan apa? Kita boleh menghilangkan dia dengan menggunakan kita panggil cas spray. Cas spray. Itu di antaranya ya, kita gunakan cas spray. Masya Allah. Masya Allah. Okey, kita tengok lagi. Assalamualaikum Pak Haji. Anak 2 tahun cirit. Guna herba spray apa untuk demam? Spray, asid di ubun atau tulang belakang? Boleh guna rawako. Anak yang diarrhea. Macam mana nak berhentikan diarrhea tersebut? Anak kecil lah kita sebutkan. Spray saja kat pusat dia tu. Ya, anak 2 tahun kita spray kat pusat tu. Spray saja dengan rawako pun hilang lah. Mencret tu. Diarrhea tu. Satu. Dan kalau untuk demam, asid spray di ubun atau di tulang belakang. Kalau untuk demam, boleh dua-dua sekali masuk. Ubun-ubun dan juga di tulang belakang. Boleh. Assalamualaikum Tuan Haji. Ibu umur 66 tahun selepas patah kaki sering sejuk dari pinggang ke bawah. Sering tersadung jatuh pun herbanya. Betul. Kalau sudah patah kaki ni, dia sambung tapi tak kuat. Jalan dia tu iring. Maka dia selalu akan tak boleh bayangkan dengan objek di depan. Dia selalu kena katilnya, kena kerusinya, kena apa pintunya sebagainya. Kena tempat yang sama. Ya. Jadi oleh sebab tu nak menguatkan balik bagi tulang ibu yang sudah tua 68 tahun. Ya, gunakan HGHT yang berwarna ungu. Atau guna antireak waktu malam 1 kapsul. Cukup. Boleh. Dah. Kalau kita nak campur, boleh jumpa moringa. Okey, baik. Alhamdulillah. Assalamualaikum Tuan Haji. Kalau untuk otot perut suka krem, apa herbanya? Perut suka krem ni. Yang ni IMS. Kalau ada kat perut tu, perut jadi krem, perut jadi sakit, dia ada tokak lambung, dia ada gastrit. Kat perut saja kena guna IMS. EMS. Masya Allah. Baik, kita tengok lagi. Okey, Assalamualaikum Tuan Haji. Ibu hamil kena kayak dan juga keputihan. Kena kayak dan keputihan. Apa solusi herbanya? Hamil kena kayak. Allahu Akbar. Jadi apa yang kita nak gunakan? Kayak ini. Itu kita boleh gunakan rawako. Tapi ada satu syarat ya. Guna rawako. Jangan spray dekat. Debu-debu dia yang kena. Spray sekali saja. Nanti esok dia makin kurang, spray lagi. Jangan sejak spray. Kalau dia berkesan, dia kering. Dia kering. Itu maksudnya untuk kayak spray kat luar saja ya. Itu di antaranya. Ya, betul. Okey, kemudian untuk penyakit keputihan bagaimana? Itu kita keputihan, kita boleh gunakan ini pun boleh guna. Keputihan boleh gunakan busra, ya, busra. Subhanallah. Assalamualaikum Tuan Haji, apa herba yang sesuai untuk kulit gatal sangat
Gatal sangat. Keluar air bisa menyebabkan kulit sekitar jadi luka. Betul lah. Gatal tu kita garu. Aduh, luka pula katanya. Gatal tu sebab apa? Ini nak sebut ya. Gatal itu yang pertama kerana dehydration. Kering. Air kering. Pasal apa? Minum air kencing. Kering. Sama juga jika kita pergi ke Mekah kan. Pergi musim sejuk. Oh, gatalnya kulit. Pasal apa? Sejuk kering. Sejuk kering. Jadi oleh sebab itulah maka kita kena minum air. Yang kedua, dia sebutkan jangan makan makanan yang lebih pada 8 jam. Jangan makan makanan yang lebih daripada 8 jam. Itu antaranya. Kemudian yang ketiga, macam mana nak bagi hilangkan gatal-gatal tu? Pertama, kita boleh bagi dia dengan AGHT merah. Antara dua saja, AGHT merah dengan anti-rat, sama ada virus atau bakteria. Itu kita gunakan, Masya Allah. Okey, baik, seterusnya ni soalan lagi. Assalamualaikum Tuan Haji, kalau penyakit kejang yang sedari bayi sampai usia 30 tahun, herba apa dari kecil tempatnya sampai sekarang belum bisa lepas ubat doktor? Kejang, ya, kejang itu juga penyakit neuro, kita gunakan RadiIQ, ya. Subhanallah. Okay, kemudian seterusnya kita tengok lagi mana soalan lagi. Kayak okay. Tuan Haji nak tanya, ada anak laki-laki usia 24 tahun sudah 10 tahun mengambil terima. Oh ini. Terima di tangan jantung berdetak cepat. Ini telah pun buat jawab. Ya, subhanallah. Iaitu Tuan Haji, ibu mentua saya 70 tahun sudah stroke 1 tahun, makan pakai sonde. Hanya baring saja, tak ada respon kalau baca Quran keluar air mata. Ya, dia faham. Kita baca tu dia faham. Ya, tapi dia tak boleh nak cakap. Dia dengar apa yang kita cakap. Ya, walaupun dia tidur terbaring. Macam mana kita nak rawat ni? Hisap. Ada dua dalam hisap tu, satu wave titikkan kat mata. Yang satu lagi AGH2. Kita spraykan di mukanya. Minimal di muka cukup lah. Kalau susah dalam mulut, kok dia takut tersedak. Di muka saja sudah cukup. Ya. Di ubun-ubun boleh, tulang belakang boleh, tapi di muka dah cukup lah. Selalu spraykan dekat muka tersebut. Masya Allah. Jadi ini untuk orang yang stroke. Jangan terkejut kalau dia bangun pada besok hari. Jangan terkejut kalau dia sembuh setelah mengambil herba-herba ni. Masya Allah. Baik. Kita sudah jawab semua soalan. Ada masa 15 minit lagi. Pak Haji nak kembali kepada tajuk asal, mencari damai di hati melalui herba. Ada satu herba lagi yang dikenali sebagai teh hijau, green tea. Green tea ni dia ada satu bahan namanya alpha frekuensi. Dia ada delta frekuensi, satu lagi alpha frekuensi. Yang green tea ni dia boleh bagi tenang kita sebab dia ada alpha frekuensi. Selalunya orang ni kalau belajar yoga dia bermeditasi. Kita tidaklah. Kita zikirlah. Ya, tidak ada kita nak orang Islam nak pergi meditasi. Itu bukan daripada ajaran kita. Itu ajaran daripada monk, yang kita sebut sebagai pendeta-pendeta di Tibet. Mereka mengamalkan reiki, mereka mengamalkan yoga, mereka buat meditasi. Kita adakah? Kita tak ada. Orang meditasi itu kena kosong fikiran untuk nak mendapat kedamaian. Dan dia kata dia telah mendapat kedamaian dengan cara dia mengosongkan fikiran. Kita tidak. Orang Islam, dia duduk dalam keadaan bertawajuh, dia panggil. Ya, bertawajuh ini, berkhalwat ini, dengan dia tak mengosongkan fikiran. Dia ada Allah. Dia sedang memusatkan fikiran hanya Allah saja dalam hidupnya. Beza orang-orang meditasi kena kosong. Itu di antaranya. Jadi kalau kosong, yang masuk syaitan.
Jadi selama ini kesenangan, kedamaian yang dia rasa itu sebagai alfa frekuensi, dia rasa tenang, dia larut dalam ketenangan itu sebenarnya adalah urur, tipu daya syaitan. Urur, tipu daya syaitan ini memang muncul. Jadi syaitan itu membayangkan damai-damai saja. Ada dulu dekat sini. Ya, dekat sini ada nama ajaran Haji Ahmad Matahari. Orang dia pergi ke situ berzikir, boleh makan buah anggur di syurga. Mereka semua cerita. Mereka yang berzikir itu boleh ikut Tok Guru. Boleh ikut Tok Guru memetik anggur di dalam syurga. Ajaran dia tak payah solat. Niat saja. Hanya ingat Allah saja. Boleh sampai makan buah anggur kat syurga. Kalau kita tengok betul, tak betul kan? Tak betul. Dan orang kampung melihat yang mereka pergi melakukan tawaf itu, mereka tawaf mengelilingi tandas bilik air. Tetapi mereka telah dihipnotis dengan sihir syaitan yang mendatangkan damai di hati. Bila kita cakap damai di hati, mesti damai ikut syariat. Bukannya damai itu didapati dengan melanggar syariat. Orang itu menjadi damai yang sebenarnya apabila dia mengikuti. Dia banyak mengingati Allah. Dia banyak bersalawat kata Nabi SAW. Apa buktinya? Buktinya berapa ramai orang mencari damai di hati dengan nyanyi-nyanyian. Dengan muzik-muzik. Akhirnya mereka bunuh diri. Mereka sudah banyak orang yang menjadi peminat mereka. Ketika mereka naik di atas pentas, mereka ditepuk dengan ribuan tepukan. Ketika dia mula menyanyikan itu, orang bangun menggoyang-goyangkan tangan begitu. Tapi esoknya dia bunuh diri. Aneh orang ini. Kalau sudah ramai-ramai begitu pengikutnya, peminatnya, kenapa harus bunuh diri? Sebab tidak ada damai di hati. Tidak ada damai di hati. Jadi yang membuat manusia ini damai di hati ialah yang mencipta manusia. Yang membuatkan manusia itu mencapai as-sakinah. Ketenangan itu ialah yang menciptakan manusia itu sendiri, yakni Allah. Sebab itu kita tengok orang berjuang, habis harta benda, habis nyawanya, dia damai, dia tenang, dia tidak gelisah. Sebab apa? Sebab ketenangan itu Allah bagi kepada dirinya. Ketenangan itu Allah campak kepada dirinya. Berbeza dengan orang, kalau dia bisnes, kalau dia jatuh bisnes, bunuh diri. Ada. Di Kuala Lumpur ni pun ada orang bisnes besar. Tiba-tiba jatuh, bisnesnya itu bunuh diri, gantung diri. Di mana damai di hati? Masya Allah ya. Kita boleh ambil halia, zanjabil. Zanjabil itu juga mendatangkan damai di hati. Kita boleh ambil moringa, juga mendatangkan damai di hati. Apa sajalah yang kita ambil yang bernama herba, yang mempunyai minyak, ya khususnya, ya ikan juga begitu yang mempunyai minyak, buah yang mempunyai minyak, daun yang mempunyai minyak, itu mendamaikan di hati. Subhanallah. Maha suci Allah yang telah mencipta obat daripada herba-herba yang kepelbagaian ini. Baik. Jadi oleh sebab itu, apa lagi yang mendamaikan hati seseorang itu bila dia mengambil herba? Apa herba lagi yang mendamaikan? Satu lagi daun ketum, daun ganja, kanabis. Itu damai hati. Ya damai hati. Macam mana? Mari kita mengkaji sedikit tentang ganja. Kita mengkaji sedikit tentang cannabis oil yang telah digunakan di Thailand. Dibenarkan, diizinkan. Ya, yang kita tidak boleh guna. Itu termasuk benda yang haram. Baik. Subhanallah. Mari kita cari petunjuk. Di mana yang haramnya Pak Haji? Ganja tu di mana yang haramnya? Kan dia mencari damai di hati. Dia kan herba. Mencari damai di hati kan boleh gunakan boleh ganja. Dia ya. Nabi sebut begini, tengok. Kesembuhan itu kata Nabi ada pada tiga. Tiga bukan empat, tiga.
Satunya Nabi kata ialah asal, iaitu madu lebah. Yang kedua Nabi kata ahli jamah bekam. Yang ketiga Nabi kata alkai. Yang ini kita sebut dengan api. Baik. Kita ambil pelajaran yang pertama. Apa dia? Madu lebah. Salah satu pengobatan. Mari kita tengok kepada satu haiwan yang Allah beri wahyu kepadanya. Aku nak tengok. Sebab lebah ni, dia boleh pergi ke semua pokok yang ada bunga. Dia boleh pergi ke semua pokok yang ada bunga. Soalannya, adakah lebah ini pergi mengambil manisan di pokok kanabis, pokok ganja? Soalannya, pernah kita kaji? Pernah kita lihat? Lebah haiwan. Tetapi kita tahu bahawa Allah telah mewahyukan kepada lebah. Ya, tempuhilah jalanmu dengan mudah. Jangan mudah. Lebah tidak pernah sesat dalam hutan. Pulang-pulang balik, kita kena pakai GPS. Kalau tidak sesat, tak dalam hutan, dalam kota pun sesat, lebah tak sesat dalam hutan. Lalui jalanmu dengan mudah. Dan Allah bagikan satu waranti top. Satu sijil, satu sertifikat. Kat mana? Lebah, tengok. Ada tak lebah mengambil madu daripada pokok ganja? Ada tak? Jawapannya, tidak ada. Sebab tu tidak ada madu daripada kanabis. Sebab itulah, maka kita tengok kalau lebah pun tak pergi ke situ, maka apatah lagi kita nak ambil. Soalannya, kenapa jadi begitu? Sebab di dalam bunga ganja tidak ada nektar. Allah, subhanallah, maha suci Allah. Semua bunga ada nektar dia. Bunyi kepak lebah itu memekakkan, mengentalkan lagi nektar dia. 17, 19 jadi 21. Jadi oleh sebab itu, tetapi bila lebah itu mendekati pada pokok ganja, tidak ada. Dalamnya tidak ada nektar. Maha suci Allah. Untuk kita memandang, untuk kita bertadabur, sudah sampai masanya, tinggalkanlah pengambilan kanabis, kita ambil madu lebah. Jadi artinya apa? Artinya kalau kita nak meninggalkan kanabis ini, kita ubat apa? Ini banyak sekali orang bertanya Pak Haji. Pak Haji, boleh tak kita, ada ubat kita untuk menghilangkan ganja, ketagihan? Ada. Sangat ada. Gunakan apa? Gunakan, ada satu lagi Pak Haji punya, herba, khususnya untuk anti kecanduan narkoba. AKN. Anti kecanduan narkoba. Buat daripada apa? Buat daripada apa benda ni? Pak Haji ingat nak rahsia. Tapi oleh kerana malam ni ada 5 minit lagi, Pak Haji pun tak tahu nak cerita apa. Pak Haji buka rahsia je lah. Boleh habis 5 minit ni. Dia gunakan propolis. Gunakan propolis. Ada 2 propolis, hitam dengan hijau. Dua-dua boleh guna. Sebab itu kenapa propolis ini dulu pernah kita dengar namanya propolis gold. Itu diharamkan. Sedangkan penjualannya besar-besaran. Kenapa? Sebab dia ada halusinasi. Halusinasi. Macam mana halusinasi? Propolis itu ada halusinasi. Kalau orang ambil, dia membuang halusinasi. Kalau orang yang tidak ada halusinasi, dia jadi halusinasi. Jadi propolis tak boleh guna secara kental. Ya, dia kena ambil dalam persentasenya. Tak boleh ambil 100%. Ya, jadi kalau kita ambil 100% itu, dia jadi halusinasi. Bagi orang yang tak ambil narkoba. Tapi kalau orang yang ambil narkoba, ambil candu, ambil dia punya dadah, tuan nak hilang ketagihan itu. Nabi kata kalau ada kesembuhan, ada pada madu. Madu itu termasuklah juga dengan propolis.
Susahlah kami nak cari di mana. Beli saja ubat spray. Pak Haji keluarkan spray untuk kecanduan rokok, kecanduan dada, kecanduan daun ketum. Apa jenis-jenis yang macam tu. Dia spray 3-4 kali, dia sudah tak mau dah. Dia jadi benci. Dia jadi secara otomatis tengok ganja, dia benci. Tengok rokok, dia benci. Dia tengok daripada alkohol, dia benci. Kenapa dia benci? Sebab halusinasi dalam otaknya itu sudah diperbaiki. Sudah dicabut yang bernama propolis. Luar biasa. Nanti insya-Allah bagi mereka-mereka yang ada masalah ini, jangan pernah putus asa. Kita boleh mencuba dengan menggunakan ubat untuk anti kepada narkoba ni, anti kepada kecanduan dadah ni. Tu di antaranya. Jadi oleh sebab itu maka banyak-banyaklah kita mengkaji. Kalau Nabi kata ada kesembuhan daripada madu, ya kita yakin. Daripada madu itu ada madu, ada propolis, ada royal jelly, ada venom, ada honeycomb. Dia ada macam-macam jenis ni. Ada bipollen. Yang mana satu, Pak Haji? Kalau yang narkoba tu, dadah tu, hanya ambil propolis. Tetapi yang mana yang lebih baik antara hijau dengan yang hitam? Yang hitam. Yang hijau boleh? Boleh. Tapi yang hitam. Tetapi kalau dibawa ke sini, Pak Haji potensikan dulu. Selalunya Pak Haji akan ambil propolis daripada Yaman. Daripada Yaman. Ya, untuk nak dapat bahan daripada madu sida. Untuk mendapat bahan anti ketagihan. Masya Allah, ajaib. Jadi kalau ada orang mengatakan bahawa narkoba itu tak boleh berhenti, ada yang boleh berhenti. Ada, dengan izin Allah. Asal ada kemahuan dalam hati, asalnya mau kita beristighfar, mau kita kembali. Wa ilallahi turja'un umur. Kepada Allah kembali segala urusan. Jadi kalau sebab itu, kita mencari damai di hati dengan menggunakan propolis. InsyaAllah, salah satunya. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi dalam program yang akan diadakan daripada masa ke semasa. Kepada semua yang mendengar kuliah ini, tulis elok-elok, catat elok-elok. Ya, jangan bagi hilang sampai pada anak-anak cucu kita. Semua yang bakal mengisi generasi yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.